Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Johari Beatli, Pegawai Undang-Undang Majlis Perlembagaan Ampang Jaya, ingin menjelaskan berkaitan dengan istilah undang-undang iaitu kompaun dan saman. Apa itu kompaun dan saman? Kita sudah mendengar berkaitan dengan kompaun. Kompaun itu merupakan satu tawaran kesalahan tanpa perbicaraan yang ditawarkan kepada tuan-tuan dan puan-puan jika tuan-tuan dan puan-puan melakukan kesalahan yang boleh dikompaun. Jika tuan-tuan dan puan-puan dikompaun, tuan-tuan boleh membayar sejumlah wang yang ditetapkan untuk menyelesaikan kompaun tersebut sebelum pergi ke mahkamah ataupun pernah pergi ke mahkamah. Kiranya tuan-tuan dan puan-puan meletakkan kenderaan tanpa membuat bayaran, tuan-tuan dan puan-puan telah melakukan kesalahan di bawah Perintah 35A, Perintah Pengangkutan Jalan Tempat Letak Kereta NCAJ 2007 dan boleh diambil tindakan jika tidak membayar kompaun tersebut. Tuan-tuan dan puan-puan boleh menyelesaikan kompaun tersebut dengan dua cara. Yang pertama, tuan-tuan dan puan-puan boleh meneruskan membuat pembayaran kompaun secara dalam talian di aplikasi Smart Selangor, aplikasi Flexi Parking atau aplikasi iCom. Yang keduanya, tuan-tuan dan puan-puan boleh hadir ke Menara MPAJ membuat bayaran terus di kaunter. Ini merupakan satu soalan yang penting. Tuan-tuan dan puan-puan, sekiranya tiada bayaran kompaun dijelaskan selepas tamat tempoh yang ditetapkan, maka pihak MPAJ akan membuka kertas siasatan dan atau IP dan akan mulakan tindakan mahkamah. Satu pengaduan akan dibuat di mahkamah dan saman akan dihantar kepada tuan-tuan dan puan-puan. Saman ini dirujuk daripada perkataan bahasa Inggeris iaitu summon, yang mana tuan-tuan dan puan-puan akan disaman atau dipanggil untuk hadir ke mahkamah atau summon to court. Di peringkat mahkamah, nama yang digunakan untuk merujuk kepada orang yang disaman adalah orang yang saman atau dipanggil dengan ringkas OKS. Izinkan saya jelaskan secara ringkas bagaimana dengan proses menyampaikan saman ini. Menurut Kanun Tata Cara Jenayah, saman ini akan dihantar secara sendiri atau secara terus kepada OKS dan perlu ditandatangani di kertas saman tersebut. Tanda tangan OKS akan digunakan sebagai bukti penghantaran saman di mahkamah nanti. Mengikut peruntukan, saman juga boleh diserahkan kepada ahli keluarga yang dewasa yang tinggal bersama dengan OKS di alamat tersebut. Kiranya pula OKS dan ahli keluarga atau pekerja tidak mahu menerima saman tersebut, maka Kanun Tata Cara Jenayah membenarkan dengan keizinan mahkamah untuk pihak MPAJ menampal saman tersebut di alamat atau premis tersebut. Penampalan saman ini dianggap saman telah disempurnakan penyampaiannya kepada OKS tersebut. Kiranya OKS tidak hadir ke mahkamah, setelah saman telah sempurnakan penyampaiannya, maka pihak MPAJ boleh membuat permohonan kepada mahkamah supaya waran tangkap dikeluarkan kepada OKS. Waran tangkap ini pula akan diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan menahan OKS dan dibawa ke hadapan magistrat untuk menjawab perseduhan. Diharap dengan penjelasan ringkas saya tadi, mengenai isu kompaun dan saman adalah jelas. Akhir kata, saya ingin menasihatkan tuan-tuan dan puan-puan selama penduduk di kawasan MPAJ supaya sentiasa menghormati undang-undang agar semua penduduk dapat hidup dengan aman dan harmoni. Terima kasih dan semoga kita berjumpa lagi.